Kita ada mesin BC Daiwa pula. Yang mana tengah cari mesin BC Daiwa second hand guys. Ini antara barang-barang panas, condition dia macam baru lagi. Barang ada siap dengan kotak, ada yang tak ada kotak. Harga dia pula guys, semua boleh nego lagi. Kita boleh post satu Malaysia, nak datang kedai, alamat kedai dekat atas, dekat Orchid Klang. Barang-barang second semua tu, tempat tu kat sana tu, semua dekat Orchid Klang guys. Jadi kita start dengan yang belah kiri dahulu. Yang pertama guys, kita ada Daiwa Salamandura tahun 2024 saiz 150 HL. Yang ini ratio 7 guys, ratio 711, condition dia memang cantik lagi guys. Barang datang siap dengan kotak. Harga dia guys, korang tengok sini. Harga dia cuma 670, harga boleh diskaun lagi. Korang nak diskaun, nak tanya harga, nak PM, nak nego harga, korang PM kita orang paling nombor yang tertera. Lepas tu guys, kita ada Zillion SV. Ini tahun 2021, 1000 XHL, ratio 8. Ratio 7, sorry, ratio 7. Ni SV Boost punya spool, ini pun baik. Jadi rebutan juga ni. Ni harga dia murah je, 780 guys. Kita tengok kotak dia, harga dia 780. Kalau korang nak tengok spek dia guys, aku rasa tak sempat sebab mesin banyak. So korang search sendiri dia punya spek. Next guys, sebelah dia kita ada Zillion juga, Zillion SVTW. Yang ini model 1016 SV SHL. Yang ini ratio dia, tengok sini, ratio dia 731. Harga dia yang ini sama juga, 780. 780 saja SV ni. Ni siap dengan kotak. Kita review yang ada kotak dahulu. Kita tunjuk yang ada kotak. Lepas tu guys, kita ada Tatula 150L, ratio 6. Yang ini tahun 2024, harga dia cuma RM610, boleh diskaun lagi. Condition mesin, abang-abang tengok sini bang. Condition dia cantik lagi, RM610 je. Yang ini tahun 2024. Latest model ni guys. Walaupun tahun 2024, hujung tahun baru dia keluar. Hampir nak ke 2025. Sebelah dia ni pula, ini Tatula 100 tahun 2025. Ini lebih kurang keluar sekali lah, cuma saiz beza, yang ini saiz 100. Yang ini harga dia cuma RM610 juga, sama. Condition dia cun. Harga dia ratio dia 711. Harga dia RM610. Ini baik guys. Ini kalau korang nak main long cast memang sedap. Full deringan. Korang pakai gewang 3-4 gram pun boleh baling. Lepas tu guys, kalau korang nak premium sikit, ni Daiwa Stis ATW HLC, ratio 631. Ni Stis guys. Harga dia 1450, harga boleh diskaun lagi. Condition korang tengok. Condition cantik lagi. Right, so itu saja yang ada kotak. Yang tak ada kotak pula guys, kita ada ni, korang tengok ni. Ini Daiwa Tatula 100. Ni model lama. Harga dia 390 je guys. Korang mainkan harga dia 390, boleh diskaun lagi. Murah pula tu, condition cantik. Korang nak datang kedai pun boleh guys. Datang kedai test sendiri rasa. Yang ini ratio 631. Lepas tu depan dia kita ada Daiwa Zillion SVTW, ratio 8. Ratio 9. 911. Yang ini harga dia RM720. Ni ada calar sikit dia, tapi mesin memang smooth guys. Kalau korang casting tu, tali keluar macam air. Lepas tu kita ada Daiwa Salamandura saiz 70. 70 HL, XHL sorry. Ni ratio 8. Harga dia RM560. Dan last sekali guys, kita ada Daiwa Tatula SVTW. Ratio 631, harga dia cuma RM500 sahaja. Jadi guys, kalau korang berminat dengan salah satu mesin yang aku dah tunjuk tu guys, PM cepat-cepat sementara barang masih ada. Ini kira barang lebih kurang macam goreng pisang lah. Memang laju habis. Jadi nombor kita dekat atas, alamat dekat atas. Siapa-siapa yang berminat dengan mesin yang aku dah tunjuk ni, PM cepat-cepat sementara barang masih ada. So macam biasa, apa-apa korang PM je. Dan kami juga menerima track in race dan road. Sekian, terima kasih.